Baik, sekarang kita nak test drone DJI ni. Kita dah pasangkan AirTag dekat sini. So hopefully kita boleh ikut dia punya. Kalau drone hilang kita boleh carilah. So angin hari ni sangat kuat. So kita nak test terbang drone ni dengan AirTag. Tengok macam mana. Home point updated. Okay. So saya kat bawah tu. So kita akan naikkan semaksimum yang boleh. Kita pakai sport mode ni. Sport mode dia laju sikit lah. So kita tengok bawah balik. Naik lagi. So sekarang kalau pada sini kita dah sampai height dia 49 meter. Naik lagi tengok boleh tak?